टुकड़ा हुआ हम तेरे हो गए तू हमारा हुआ हम तेरे हो गए लफ्ज सब हैं पुराने कहानी नई आंख के पानियों की रवानी नई रूह के रंग ही दूसरे हो गए रूह के रंग ही दूसरे हो गए सैयदी मुर्शिदी मुर्शिदी मेहरबान तू हमारा हुआ हम तेरे हो गए तू हमारा हुआ हम तेरे हो गए तू हमारा हुआ हम तेरे हो गए ऐ मसीहा नफस ऐ महे दिलबरा ऐ मसीहा नफस ऐ महे दिलबरा तख्त मेहंदी के वारिस इमाम उज़्ज़मा तख्त मेहंदी के वारिस इमाम उज़्ज़मा सैयदी मुशफ़िती मुर्शिदी मेहरबान हमने बहरे खुदा तेरी बैत जो की तू हमारा हुआ हम तेरे हो गए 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 احمدیت زندہ باد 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 احمدیت زندہ باد
मदीयत जिंदाबाद, मदीयत जिंदाबाद, आह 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 मदीयत जिंदाबाद, मदीयत जिंदाबाद, आह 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 मदीयत जिंदाबाद, मदीयत जिंदाबाद, मदीयत जिंदाबाद, आह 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 मदीयत जिंदाबाद, मदीयत जिंदाबाद, मदीयत जिंदाबाद, आह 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 मदीयत जिंदाबाद, dan mereka selalu lupa tujuan sebenar mereka. Mereka lupa kenapa Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan kita. Dan ini semua disebabkan mereka ingin memenuhi keinginan-keinginan mereka. Tetapi dengan kurnia Allah Subhanahu Wa Taala, saya yakin dan puan-puan semua yakin bahawa kita tahu apa tujuan kita diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tujuan kita tidak lain bahawa kita ingin menjadi hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang dicintainya. Dan untuk itu, kita bukan sekadar berkata-kata. Kita bukan sekadar mengucapkan bahawa kita cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita cinta kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tetapi kita tidak mahu mengikut apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi sekali lagi, saya yakinkan puan-puan semua dengan kurnia Allah Subhanahu Wa Taala, kerana kita dipimpin oleh seorang khalifah, maka khalifah selalu mengingatkan akan tanggungjawab kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekali lagi, bersyukurlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan kurnia yang Allah Taala berikan kepada kita ini, bahawa kita selalu diingatkan akan tanggungjawab kita untuk beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga dengan ibadat-ibadat yang kita lakukan dalam keadaan yang susah payah, dalam keadaan yang kekurangan sekalipun, semoga Allah Taala memberkati dan menerima segala ibadat-ibadat kita. Di berbagai tempat, orang Ahmadi merasa risau dalam perniagaan mereka. Ini mungkin terjadi dalam kehidupan kita. Bagi orang-orang, puan-puan di antara kita, ada yang businesswoman. Mereka menjalankan perniagaan mereka. Mereka kadang-kadang risau. Jangan-jangan kalau orang tahu dia orang Ahmadi, orang Qadiani, perniagaan mereka akan merosot. Begitu jugalah dengan anak-anak Ahmadi kita di sekolah. Kadang-kadang mereka merasa takut kalau kawan mereka mengetahui bahawa mereka adalah merupakan seorang Ahmadi Muslim, dan mereka akan ditakut-takutkan.
Sebenarnya kalau kita sendiri merasa takut akan kebenaran ini, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan menambahkan ketakutan. Sebaliknya, kalau kita berani mengatakan bahawa kita sebenarnya Ahmadi Muslim, kerana Allah Subhanahu Wa Taala berjanji dia tidak akan menyusahkan hamba-Nya yang berkata benar. Apakah kalau kita mengatakan kita Ahmadi, perniagaan kita akan merosot? Apakah kalau kita mengatakan kita seorang Ahmadi Muslim, kawan-kawan di sekolah kita akan meninggalkan kita? Tidak. Pengalaman membuktikan bahawa dengan kita berkata benar, Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa menurunkan pertolongannya kepada kita. Jadi kepada puan-puan dan anak-anak sekalian, jangan kita merasa takut untuk mengetengahkan kebenaran ini, bahawa sesungguhnya kita adalah orang-orang Ahmadi Muslim yang mencintai Allah Subhanahu Wa Taala, yang mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan mencintai Hazrat Masih Maud Alaihi Salatu Wassalam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا